Let's go to Maracay. Yeah! Kita nak main banana boat. Dah lah baru bangun, lepas tu baru makan, terus tiba-tiba nak kena main boat pula kan. Alamak. Dah mandi-mandi kat PD, so kita akan bergerak ke Melaka. Let's go! You living your life, having a good time, better than when you were mine. Gotta be honest, I got regrets. Never gave you respect. Should've showed you that I care. This time I'll be honest. I had to mess up so I could understand. You were the best thing that I ever, ever had. And I'll do anything for us to go back. No, if I could do it over, I would hold you close. Sampai ke rumah Eva Musa. Ngam, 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 tak ngam. So ni kolam dia. So jadi kita terus pergi mandi. Mantap. Gas, gas, gas. Mantap. Jangan lupa subscribe. Apa lagi yang kau nak? Dah 4 bilik dah tu. 4 bilik dah ada. Tak, sekarang ni aku nak gantung macam mana. Ambil ni. 16 Oh, kita dah kan. Nak tanya sikit. Kalau kau jumpa ex kau, apa yang kau cakap? Oh, hi kat dia je lah. Kau hi lah. Tiba.